Kes tikam pelajar perempuan tingkatan 4 buat ramai risau. Apa yang berlaku hari ini adalah hasil kita didikan keluarga, didikan di sekolah, didikan di universiti. Polis mengesahkan tiada sebarang unsur buli dalam kejadian tragis melibatkan seorang pelajar perempuan tingkatan 4 yang maut dipercayai ditikam pelajar tingkatan 2 di sebuah sekolah menengah di bandar utama Petaling Jaya Selangor pada Selasa. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Assistant Commissioner Shamsudin Mahmud berkata, siasatan awal mendapati mangsa yang berusia 16 tahun itu mengalami beberapa tikaman di bahagian badan dan dipercayai dibunuh berhampiran kawasan tandas perempuan. Katanya lagi, dua senjata tajam yang dipercayai digunakan dalam insiden berkenaan turut dirampas pihak polis. Beliau turut memaklumkan bahawa mayat mangsa telah dihantar ke Pusat Perubatan Universiti Malaya untuk proses bedah siasat manakala motif kejadian masih dalam siasatan pihak polis. Sekolah macam dah tak selamat dah untuk pelajar-pelajar sekarang, untuk anak-anak kita. Korang tengoklah pelajar perempuan tingkatan 4 mati ditikam pelajar tingkatan 2 lelaki. Baru 2-3 hari lepas saya ada baca kes empat pelajar lelaki calon SPM merogol pelajar tingkatan tiga perempuan dalam kelas dalam kawasan sekolah. Tahun ini sahaja dah banyak sangat masalah-masalah yang timbul about sekolah tentang pelajar meninggal, tentang kes buli yang sebelum-sebelum ni pun tak settle lagi dah timbul yang baru, timbul yang baru, timbul yang baru tolonglah kembalikan balik UPSR, tolong kembalikan balik PMR bagi anak-anak pelajar-pelajar sibuk dengan mata pelajaran, dengan peperiksaan. Biar mereka sibuk, biar mereka sibuk macam kita semua ni sibuk waktu kita sekolah dulu. Biar mereka sibuk dengan tumpukan apa yang orang belajar. Kalau saya fikir kan, sampai orang boleh fikir untuk merogol dan sebarkan video tu dekat orang ramai, Sebabkan orang dah tak ada, orang kata apa dah tak sesibuk macam kita yang dulu. Dulu saya daripada pagi sampai petang sibuk dekat sekolah aja. Sibuk dengan sukan, sibuk dengan kokurikulum, sibuk dengan kelas uh, tambahan, kelas itu, kelas ini. Sibuk dengan tugas-tugasan yang cikgu bagi untuk kita tolong mereka. Ibu ayah tolonglah dengar cakap saya Kalau anak-anak korang akan dirotan Sebab ke memang orang buat masalah Biarlah cikgu denda mereka Biarlah cikgu rotan mereka Biarlah cikgu didik mereka Dengan ketegasan Dengan disiplinkan mereka Kalau kita tak disiplinkan anak kita 10 tahun akan datang 5 tahun akan datang 15 tahun akan datang Saya rasa macam masalah ni akan lebih teruk sebab pada 5 tahun lepas, 10 tahun lepas, 15 tahun lepas, masalah ni tak berlaku. Waktu saya belajar. Paling-paling pun saya waktu jadi pengawas sekolah, waktu sekolah menengah dulu, kes yang paling berat yang pernah saya tangkap di sekolah adalah kes bertumbuk, belajar dengan pelajar, tapi tak mati. Lepas tu, kes merokok, kes ponting sekolah, Ini sampai hilang nyawa orang, hilang nyawa anak fikirlah apa perasaan mak ayah mereka. Lepas tu Perdana Menteri, you need to do something. Sebab apa? Kalau tak ada ambil apa-apa tindakan, tak ada buat, uh, tak ada keluarkan apa-apa peraturan ataupun undang-undang yang baru, saya tak rasa sekolah akan selamat selepas ini. Sebab dah banyak sangat kes yang baru timbul, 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 timbul. Sedangkan kes yang lama, kes Zara tu pun belum settle lagi. Kita kena sibukkan pelajar dengan uh, pelajaran. Biarlah mereka stres. Stres sebabkan pelajar je tak apa. Stres sebab belajar tak apa. Sebab benda tu akan membantu mereka pada masa akan datang dengan menjadi seorang manusia yang berguna, berilmu, yang bijak pandai. Itu yang kita nak. Kita perlukan pelajar. Kita perlukan orang muda yang bijak pandai pada masa akan datang. Sebab mereka yang akan uruskan negara ni. Kita semua dah akan tua dah. Saya jadi takut walaupun anak saya baru setahun lebih. Tapi saya dah jadi takut dah. Macam mana saya nak hantar anak saya selepas lima tahun akan datang nanti. Sedangkan pada tahun 2025, saya baru umur, saya baru berapa tahun tinggalkan sekolah. Dalam 10 tahun, 15 tahun baru tinggalkan sekolah dah jadi macam ni. Sam, jangan sampai mak ayah dah tak nak hantar anak-anak pergi sekolah. Itu akan jadi lagi teruk itu akan jadi lagi teruk. Ibu ayah, tolong jangan marah cikgu-cikgu yang ingin mendisiplinkan anak, yang marah anak. Tolong siasat dulu sebelum minta cikgu tu melutup minta maaf dekat korang. Sebelum minta cikgu tu melutup minta maaf dekat korang, siasat dulu kes itu betul ataupun tidak. Jangan asyik cakap, saya tak pernah jentik anak saya, saya tak pernah pukul anak saya, tapi cikgu melebih-lebih sampai rotan. No. Selagi kita tak pukul, selagi kita tak marah, selagi kita tak didik anak kita dengan marah, dengan disiplin, dengan tegas, mereka tak akan dengar cakap kita. Serius. Mak mertua saya ada lima orang anak. Lima-lima anak pergi ke asrama. Pergi ke asrama, lepas tu bila tanya-tanya seorang-seorang kan, tak ada seteruk ini, tak ada sampai meninggal anak orang, tak ada sampai mati anak orang, tak ada sampai rogol, kes rogol apa semua ni. Tolonglah PMX you need to do something menteri pelajaran menteri pendidikan tolonglah jangan asyik asyik sebelahkan sebelah pihak saja fikir letakkan diri dekat tempat mak ayah mangsa mangsa keadaan tu semua rakyat malaysia tolonglah bersuara tentang ini. ini ini adalah pendidikan ilmu ilmu sangat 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 penting kalau kita tak terapkan ilmu yang betul dekat minda anak-anak kita satu hari nanti, kita sendiri akan menyesal. Tunggu kita tua 40, 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Waktu lutut kita dah tak boleh nak jalan. Waktu kita tak boleh nak bangun daripada tempat baring kita. Baru korang akan tahu macam mana anak kita boleh jaga kita ataupun tidak. Kalau kita tak terapkan ilmu ilmu di dada dan di otak akal fikiran mereka. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemikiran saya amat terganggu dan jiwa saya amat tersentuh dan berduka cita membaca berita yang terbaru berkenaan dengan kematian seorang pelajar perempuan tingkatan empat yang ditikam mati oleh pelajar tingkatan dua di sebuah sekolah menengah di Petaling Jaya. Ini bukan satu insiden. Baru saja kita semua dikejutkan dengan peristiwa rogol bergila-gila tanpa rasa berdosa bahkan dirakamkan oleh pelajar-pelajar di sebuah sekolah menengah yang lain di negeri Melaka. Dan dalam tempoh 2-3 bulan ini, beberapa peristiwa-peristiwa yang berlaku di kalangan generasi muda hari ini benar-benar menyentuh hati kita semua dan menggusarkan seluruh rakyat Malaysia. Apa yang berlaku kepada generasi hari ini? Usahlah kita menuding jari dan berterusan menyalahkan antara satu sama lain. Suatu tindakan yang bersifat holistik dan drastik perlu dilakukan oleh kita semua. Bagi saya, ibu bapa juga memainkan peranan penting di samping guru-guru, pihak sekolah, maktab dan pengurusan. Kerana segalanya bermula daripada rumah. Bak kata pepatah Arab, kaifa yastaqimuz zillu wal'udu iwijaja. Mana mungkin Lahirnya bayangan yang lurus, elok jika batangnya dari kayu yang bengkuk. Begitulah peribadi seseorang terbentuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya asliqai. Limadha al-an takathuru halatul jaraim fil madaris wa tahaduthul wahidah til wal ukhra. Fil sabiq sami'na iskali yatugtisabi talibah jama'iyan. Thumma ba'da dhali zaharat kathalika qadiyya. Ilmi tuwafiya bisababil intihar. Wa qabla qalil. Qara'atu maqalan wujidat qadiyyatun ta'nin bayna tulab. Ya jihatun mu'niyya. Aina hiya inayatukum bihadihi Pelajar pelbagai tempat meninggal dunia selepas pelajar lelaki terdua menggunakan pelajar tajam. Korang, berlaku kat mana? Katanya dekat Petaling Jaya. Dia kata, kata bertanya dekat Bandar Jaya Benda ni sahih ke tak sahih ni Allahu Akbar One after another Tak boleh bawa pembangunan Tak boleh bawa rotan-rotan budak-budak Budak-budak boleh bawa benda tajam pula Jadi macam mana ni Macam mana ni Tidak ada boleh rotan Tak boleh apa Tak boleh apa Bersama dengan anak-anak kita ni Ha? Apa nak jadi ni Dengan budak-budak ni ni Ha? KPM do something one after another Kiss kalau betul benda berlaku kat Malaysia lah kan aku rasa berlaku kat Malaysia sebab dari sumber ni dia kata dekat Petani Jaya entahlah kan betul ke ni aku baca kat rumah biru saya boleh sakan dulu tak sebab aku nak hentap ni ha? aduh hai bring back lah drotan botan lah budak-budak tu jadi manusia sikit lah sibukkanlah balik exam supaya budak tu baca belajar, belajar ada ada fokus ada apa bila budak budak ni sibuk kan belajar jadi dia ada pressure sikit ada pressure dia tahu nak buat apa untuk masa depan dia ini tak ada pressure langsung ini jadi membunuh merogol mengapa semua apa dah jadi ni ha pergi ke malaysia apa dah jadi Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera guys zas okey pelajar perempuan tingkatan 4 dipercayai di pelajar lelaki tingkatan 2 hari ni eh 14 Oktober 2025 dengan cerita di sekolah bandar baru area Petaling Jaya aku rasa bandar baru a uh, dekat area bandar utama sorry ah ha, bandar utama biasanya dekat Damansara ok dekat Kuala Lumpur lah berlaku pagi tadi lebih kurang dalam pukul 9 pukul 10 pagi so aku pun tak nak ambil kenyataan apa-apa baru baru ni macam-macam kalau kau orang nak aku akan ceritakan balik cuma ni aku nak buat reaction lah apa yang dah berlaku di Malaysia sekarang ni tak perlu kita nak komen pasal kerajaan ok kau orang pernah dengar tak apa yang berlaku hari ini adalah hasil kita didikan keluarga, didikan di sekolah, didikan di universiti, didikan persekitaran 10 20 tahun yang dulu. Ataupun mudah cerita kita membentuk anak-anak kita hari ini nak tengok hasil dia 10 20 tahun akan datang. Itu baru kita tahu Maknanya Apa yang berlaku sekarang ni Hasil didikan 5, 10, 15, 20 tahun yang dulu Tapi Bukanlah benda tu fix fakta menuduh ke tidak Hai. Sebelum ni Baru je Kes Empat pelajar lelaki Yang bakal menduduki SPM dia pergi riot seorang budak perempuan Dekat Melaka kan So aku tak nak komen apa-apa Aku mendoakan masih lagi mengharapkan Kerajaan Malaysia Mengharapkan masyarakat Malaysia Mengharapkan negara Malaysia ni masih lagi aman Aku mengharapkan Doakan untuk tidak teruk Macam mana negara-negara di luar di Malaysia dah nak start ada bibit-bibit yang macam ni Korang rasa macam mana Kalau korang ada rasa Nak bagi pendapat, nak bagi cadangan Ya murni-murni korang boleh komen dekat bawah Subhanallah Aku tak nak nak cakap apa lah Ni bukan kat luar negara tau Ini di Malaysia tadi Pagi tadi, hari ni eh 14 Oktober 2025 Berlaku dekat Petaling Jaya Petaling Jaya dekat area Selangor lah Okay Komen kat bawah Pelajar perempuan tingkatan 4 Mau ditikam oleh pelajar lelaki tingkatan 2. Kita baru je dikejutkan dengan berita yang budak uh, tingkatan 3 tu di ROGOL bergila-gila. Hari ini pula dengan berita macam ni and insiden ini berlaku di sekolah SMK Banda Utama pada pagi pukul sembilan setengah. My question is, macam mana budak lelaki ni eh, boleh bawa senjata tajam? Dia bawa bukan satu eh, dia bawa dua senjata tajam bawa masuk ke dalam sekolah. And based on apa yang polis cakap setakat ni, tak ada apa-apa unsur buli lah. Saya rasa sekolah zaman sekarang ni dah macam dah tak selamat dah. Kita yang tengok pun dah rasa sangat-sangat takut. Saya nak cakap eh, dulu masa saya sekolah, Cikgu semua sangat-sangat tegas eh. Memang kita orang kalau buat kesalahan sikit pun memang akan dirotan eh. Saya rasa undang-undang macam dirotan tu kalau kita bawa balik, saya rasa memang budak-budak ni semua akan okey tau. Allah Akbar. Apa nak jadi ni? Nampak? Ah, ha, satu lagi kes berlaku hari ni. Hari ni selasa, sahabat-sahabat, kes bunuh di kawasan sekolah. Baru saja kita dikejutkan dengan peristiwa seorang pelajar tingkatan 3 di Rogol bergilir-gilir oleh empat orang lelaki sekolah di Melaka sekarang kes bunuh pula Allah kita nak katakan bahawa sekolah tak samat mungkin mungkin boleh ikut dan apa yang berlaku macam mana boleh bawa pisau macam mana boleh bawa senjata ke dalam sekolah dan apa sekarang ni pelajar punya pemikiran macam mana pula sikit gaduh bunuh sikit gaduh kan orang Allah apa sebenarnya sedang berlaku kan kes bunuh pelajar perempuan pelajar perempuan berumur 16 tahun dibunuh oleh seorang pelajar lelaki berumur 14 tahun berlaku di kawasan sekolah dan polis punya statement dan pelajar tadi meninggal dunia di tempat kejadian Allah Akbar nampak tak? jadi sebab tu dalam kehidupan kita jangan sombong dan angkuh pada menteri pendidikan satu persatu ujian Allah sampai hadirkan And ini membuktikan bahawa Pertama, jangan sombong dan angkuh dengan apa yang kita bicara Nombor dua Kita kena terima dan akui bahawa Ada sesuatu yang tak kena sebenarnya and Dalam sistem pendidikan sekolah Dalam organisasi dan Kepada akhlak dan adab para pelajar Kepada masyarakat Dalam kehidupan kita sebagai individu Ada masalah Jadi jangan tolak Jangan nafikan Memang ada masalah Sejauh mana kita telah bangunkan Bina insan modal instan di kalangan pelajar kan ini jangan betul kita dengar satu ketika dulu sekarang macam-macam kes berlaku rogol lah bunuh lah gantung diri lah buli lah Allah Akbar kan jadi kita sebagai mak apak memang memang wajar lah memang wajar dan wajiblah bimbang dan risau serta gelisah kan dan perkara macam ni tak akan berakhir kalau kita masih lagi nak menafikan apa yang berlaku kita nak menyembunyikan semua maklumat dan paling sedihlah kan? Ini semua bawa umur Allah Akbar Kalau kita orang Islam Kita orang Islam yang beriman Kita sedar Semua ni dah ada buku amal Tercatat setiap amalan mereka Di hadapan Allah akan dibicarakan Dan akan mendapat hukuman yang setimpal di hadapan Allah Tapi Nampak tak budak-budak sekarang Dia tahu agaknya kan senang buat tindakan senang buat jenayah sebab bawa umur kan jangan pula nanti ada statement jangan ganggu emosi mereka lagi kurang hajar kan mereka masih ada masa depan mereka ni nak ambil SPM oh lagi hancur kan sekarang remaja dah tak fikir kan segintir remaja dah tak fikir dah tentang masa depan hidup dengan emosi hidup dengan perasaan sendiri hidup dengan keinginan dan kemahuan ini perkara-perkara besar yang patut kita sedar sedang berlaku kita patut bimbang dan bagaimana kita nak atasi masalah Ini perkara besar Dan kita percaya perkara macam ni Akan terus berlaku Dan akan terus berlaku Dan terus berlaku Kalau berlaku pada anak kita macam mana Kalau berlaku pada keluarga kita macam mana Allah Akbar Bukan Nampak senang je bunuh orang Senang je rugul orang Senang je berlaku semua ni Kita Dah sepatutnya Ambil semua ini sebagai itibar Dan satu pendekatan Yang serius Perancangan strategik mesti dibangunkan and blueprint blueprint and untuk sekolah untuk KPM mesti ada dan asasnya ialah akhlak dan adab kalau kita orang Islam bab iman mesti diberi perhatian satu lagi kes yang sepatutnya mencemaskan kita semoga Allah melindungi kita semua melindungi keluarga kita insya-Allah Paris doakan Semoga kita semua di bawah jagaan Allah insya-Allah